Assalamualaikum korang. Okey, hari ni kita orang nak bawa korang jalan-jalan naik train. Nama train ni Hotham Valley Railway. Hotham. Susah betul nyebut. Selalu kita sebut Hotham je. Tapi lah kalau stamak selalu panggil Hotham. Train ni sangat sesuai untuk orang yang with disabilities. Boleh pakai, boleh bawa wheelchair. Ada juga yang boleh bawa pets. So, siapa yang tak berapa suka anjing tu, tak kena berjaga-jaga lah. Tapi masa kita pergi tu, tak ada pun orang bawa anjing apa-apa lah. Kalau nak ambil train ni, boleh start daripada Dua Lingap, iaitu dah 70 km daripada Perth City. Korang boleh naik kereta ataupun ambil Transpers ke Mandura. Selepas sampai di Mandura, dalam 30 minit boleh ambil Uber atau taksi ke Dua Lingap. Okay, untuk beli tiket boleh pergi online. Dia punya website hothamvalleyrailway.rezdy.com. Situ dia beritahu lah semua info. Ada banyak jenis train, ada yang restaurant train, ada steam ranger, ada forest train, semua harga lain-lain lah. Yang kami naik ialah steam ranger. Tapi steam ranger ni dia tak semua season ada. So bila waktu sama dia memang takkan buat, sebab kebarangkalian terbakar hutan tu tinggi. Jadi sebab dia pakai steam kan, jadi dia orang tak buat lah waktu sama. Selalunya waktu winter, itu adalah waktu yang paling terbaik lah. So untuk steam ranger yang kami naik ni berharga $40 untuk adult and $20 untuk kanak-kanak. Infant $4 sahaja. Jadi kalau korang nak naik steam ranger ni boleh booking online. Tak boleh pergi sana, beli sana dan beli, kena booking online dulu. Dah ada tiket barulah boleh pergi sana. Okay guys, sekarang kita berada di Dua Lingap. Kita nak naik train hari ni. Pengalaman yang berbeza. Train dia kita boleh nampak tadi ke sana, pergi ke sana. So macam ni lah keadaan. Oh, ada kedai kat dalam. Kita sekarang nak ambil tiket. Tiket. So nanti kita akan naik. Nama dia Hotham Valley Train. So, kita tengok dalam nanti macam mana. Let's go. Okay, sebelum kita naik train ni, kita kena tunjuk tiket. Kita orang tunjuk dalam phone je. Kalau korang nak print pun boleh. Lepas tu boleh bagi dekat adik ni lah, dekat staff dia. Kebanyakan staff kat sini adalah volunteer. Masa kita orang pergi ni banyak lalat tu yang duk kibas-kibas tu dengan staff-staff duk kibas. Train kita orang akan naik dekat situ lah. Ia ikut gerabak, mana satu gerabak yang kita nak. Boleh pilih mana yang korang rasa nak. Masa kami naik ni, kami pergi belakang sekali. So tak nampak lah steam dekat depan. Tapi bila korang patah balik nanti nak balik, duduk arah sebenarnya boleh nampak steam tu. Ni masa kami datang ni, kami pergi belakang sekali. Lepas tu macam nak ambil video, nampak steam. So kita orang tukar tempat, kita orang pergi ke depan semula. Tak apa, ni kita duduk dulu. Okay guys, sekarang kita berada di dalam gerabak Harry Potter sesat. So apa perasaan ni? Wingardium Leviosa. Okay, inilah suasana di dalam gerabak yang nombor 4. Ramai orang hari ini. Hari ini hari Ahad. Sekarang pukul 10:03. Atas tempat letak barang, tapi kita orang tak ada barang. Kita orang ada beg yang ni je. Ini tak apa. Kita punya action sahaja. Okey. Jom kita pergi pukul 10:30. Kereta api akan bertolak pukul 10:30. Dia perjalanan ambil masa 2 jam. Sejam pergi balik. 2 jam pergi balik. Oh, sejam pergi balik. Perjalanan ambil masa sejam pergi balik. Dia lalu dekat area-area ni lah, perkampungan dan bush-bush. Nanti kita ambil video masa di jalan nanti. Okay. Thank you.
Okay guys, sekarang kita dah pindah ke gerabak yang nombor 1. Tadi kita gerabak nombor 4. Beginilah suasana di dalam gerabak nombor 1. Sekejap lagi Oni datang daripada belah sana. Ada kafe, melalui kafe. So kita dah, kita duduk belah sana tadi, hujung, dekat sikit dengan gerabak belah sana. Boleh gerabak. Boleh lah nampak asap putih. Okay, so sekarang kita tengah tunggu Oni dan Ida nak datang gerabak nombor 1 daripada gerabak nombor 4. Tak sampai lagi. Kita ada adik kat belakang. Kita dah sampai gerabak nombor 1. Sampai dah. Sini. Kat sini ada banyak orang-orang veteran, kawan tua lah, orang veteran. Dia orang naik kereta api. Which is also available when the train is moving and is locked when we are stationary. So we'll lock it, or unlock it when we shortly after we depart Wellingup. So yeah, we also do have 2 toilets down in Isandra if you do need them. So yeah, like I said, we'll be down there for around 20 minutes while we wait for the train to swap sides so it can pull us back to Wellingup. So yeah, if you are, please stay seating in your allocated seats. So please do not swap seats. And also please do not sit in the cafe car, which is car number 3. Also this is a no smoking service. Speaking of the cafe car, we've also got a cafe in there as well. It's in the name. We've got a cafe in there which also sells snacks and alcohol and other drinks. And like souvenirs and everything. We also do have a raffle in the middle of the train today that will start shortly after we depart. We do have 2 ticket options, which are 3 tickets for $5 and 8 tickets for $10. And we will draw that on the way back from Isandra. No smoking on the train or at Wellingup or Isandra. And if you do have any questions, please don't hesitate to ask me or any other members of staff. And I hope you guys enjoy the trip. Okay, kita dah start jalan dah. Nampak tu dia punya asap-asap. Okay, dia akan melalui dalam hutan jarah. The route yang akan kita lalui along original section daripada Narojin hingga ke Pinjara Line dalam 30 km. Okay, untuk pengetahuan korang, Hot Ham Railway Steam Train ni dia depart pada pukul 10.30 pagi kami ambil. Tapi dia nak start enjin tu, nak panaskan enjin bermula pada 3 pagi. Staff diorang akan start like fire guna wood. Diorang kena burn 300 kg of wood just nak bagi dia panas, and the engine will start to make steam dalam pukul 5.30 pagi dan akan tukar kepada coal. Dalam pukul 8 pagi, the driver and fireman diorang akan start approximately 70 psi of pressure. Lepas tu baru prepare engine for our journey. Dipacar dalam pukul 10.30 pagi.
kita tengah tunggu. Tadi ada kesilapan teknikal sebab dia punya brake salah satunya tercabut, tapi dia fixable, boleh diperbaiki. Sekarang kita dah start jalan balik lah. Alhamdulillah. Kalau korang perasan, nampak tak orang yang kat bawah ramai-ramai tu tengah ambil video kita orang naik train? Ha, dia ada banyak tempat stop tau. Diorang yang kebanyakannya, mula-mula kami tak perasan. Tapi bila dah on the way balik, kami perasan orang yang sama. Daripada awal sampai habis kita orang naik train, diorang kejar untuk next stop. Sebab train ni dia tak berhenti. So bila ada tempat yang boleh diorang parking, diorang akan ambil gambar, ambil video. Ada yang bawa drone. Tapi ada dalam perjalanan kami, dalam dua kali train tu tiba-tiba berhenti sebab diorang kata tak pasti ya, apa yang masalah sebetulnya lah. Ada berkaitan dengan enjin tercabut, enjin pula tercabut, brake tercabut, tak tahulah. Diorang terpaksa berhenti and then someone datang fix, barulah train tu boleh berjalan. Jadi asalnya perjalanan kami dalam sejam setengah, jadilah dalam 2 jam sementara menunggu diorang. Tapi alhamdulillah cuaca elok, tak panas, jadi kita tunggu pun okey je, santai-santai. Dah berhenti makan nasi lemak. Kenapa? Kita tengok. Okay guys, sekarang kita dah turun daripada kereta api. Dia untuk 20 minit dari depan ke belakang untuk kita patah balik. Jom kita saksikan. Masa ni semua yang duduk dalam train kena keluar. Semua, tak ada seorang pun boleh tinggal duduk dalam tu. Sebab diorang nak tukar kepala daripada depan ke belakang. Diorang just train yang sama akan pulang ke tempat kami start tadi. Siapa yang naik kena banyak bersabarlah ya, sementara menunggu dia punya kepala tu dan bersambung dengan badan yang lain lah. Tapi staff diorang semua baik-baik, alhamdulillah, semua peramah. Yang ni footage ni Faizi tengah shoot drone. Dia sorang-sorang dekat dalam semak-semak tu tengah shoot. Siapa datang waktu macam kami datang, bersabarlah ya, memang banyak lalat. Especially kat dalam bush, dalam hutan memang banyak lalat. Harap bersabar. Okay, ni diorang dah pasang kepala train tu. Kami pun bekerjalah balik ke tempat asal. Semua kena duduk tempat yang awal-awal tadi duduk, tak boleh tukar ya. Ni kami tengah mencari Faizi. Manalah suami saya. Dia tengah main drone lagi tu. Tengah dapatkan footage. Belah hujung sekali. Dekat sini pun ada toilet, nak turun pakai toilet. Kan sampai dah kembali pada Faizi. Sekarang kita nak menuju perjalanan balik ke rumah. Ke rumah pula, balik ke stesen yang asal. Tadi dia dah tukar gerabak, dah tukar kepala kereta api daripada depan ke belakang. So sana pula jadi depan lah, kita orang duduk belakang. So ni dia slow sikit, tak tahu tadi ada 2 kerosakan brake. Ni dia slow, tak tahulah kenapa dia slow. Hopefully semuanya selamat sampai. Tapi
dia pakai steam kereta api. Kita tengok kat luar. Okey, kita telah selamat sampai, alhamdulillah selamat sampai ke destinasi pulang. Dia tempat kita dah selamat sampai di destinasi. Oh, jatuh. Sekarang tengah nak tunggu turun. Tengah beratur panjang, dia tengah turunkan tangga. Cuaca mendung hari ini. Dingin dan beku. Dingin. Cuaca dingin. Alhamdulillah. Perut dah lapar. Okey, kita nak berangkat pulang. Stop. Oh, ingat aku kat sini. Depan lagi. Mana ni? Sana tengah jam. Thank you. Bila dah sampai dia ke destinasi, korang jangan terus balik tau. Singgahlah dekat dia punya souvenir shop. Ada banyak souvenir yang menarik-menarik. Ada postcard, keychain, ada sebersedikit lah history pasal Hot Ham Valley Train. Ada juga fridge magnet, ada t-shirt, topi, pelbagai lagi barang-barang. Kedai di Comel je. Nampak antik kan? Kami pun sempat beli 2 buah keychain yang berbentuk kereta api. Comel bolehlah buat sebagai kenang-kenangan. Lepas tu di luar ada kawasan agak luas untuk korang piknik. Siapa-siapa nak piknik pun boleh. Tapi kami decide untuk makan di luar. Okay guys, itu saja video untuk kali ni. Video kita orang naik train Hot Ham Valley Railway. Terletak di Dwellingup di down south. Dia sekata dia bawah sikit daripada Mandurah dan ke arah tengah. Inilah kereta apinya sampai ke belakang. Okey, itu saja video kali ni. Jangan lupa like, subscribe dan share video ni. Komen kat bawah ya. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum. Ha, nak tengok video lagi? Jangan lupa subscribe dan juga klik butang notification.